Kakitangan peringkat pengurusan dan profesional RTM perlu melengkapkan diri dengan pelbagai ilmu kemahiran bagi memastikan stesen penyiaran kerajaan ini kekal relevan. Golongan itu bukan sahaja pemimpin pelapis, malah bertanggungjawab mencorak imej RTM yang lebih segar dan baharu. Oleh kerana mereka ini adalah bakal pemimpin jabatan, jadi kita mengharapkan apa yang mereka pelajari daripada kursus ini akan mereka terapkan dalam pengurusan harian di jabatan atau di bahagian masing-masing, supaya kita mengharapkan selepas daripada kursus ini apabila mereka balik berkhidmat di tempat masing-masing nanti, gaya kepimpinan itu akan berubah dan akhirnya kita mengharapkan supaya produktiviti RTM khususnya akan lebih baik lagi. Abdul Muiz terdahulu menutup kursus Leadership and Managerial Skills for Broadcasters di Cameron Highlands, Pahang. Kursus anjuran Institut Penyiaran dan Penerangan Tun Abdul Razak IPTA berlangsung 3 hari disertai 30 pegawai kanan RTM seluruh negara.